Hei, masuk. Duduk, ya, duduk. Ya, ya, ya. Nama awak Doli ya? Iya, dah. Anak saya semua dah cerita dengan saya. Ya. Awak juga nak ambil anak saya jadi pelakon filem, ya? Iya, iya. Ya, ya. Kalau anak cik main filem, nanti anak cik jadi terkenal. Seperti Marilyn Monroe, Brooke Shields. Dan anak encik akan jadi kaya. Encik pun kaya. Oh, kalau anak saya jadi pelakon filem, saya pun bertambah kaya, ya? Selain dari berlakon, ada tak awak cakap nak ejek sikit? Encik bukan tak tahu, encik. Dalam hal ni, dalam dunia ni, apa hal pun kena ejek sikit. Kurang ajar. Saya hantar anak saya pergi sekolah. Blur baik-baik. Awak nak ejas-ejas pula? Ha? Ada. Hei. Sakit. Diam-diam. Jadi tanya tahu cik. Saya tak tahu apa. Saya tak tahu cik. Saya tak tahu cik. Ada. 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 Cik, jangan cik. Jangan cik. Ada. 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 Aduh. Mak. Bawa nak adjust ya. Adjust. Nak adjust ya. Mana direktornya? Ada. Ada dekat luar, dekat luar. Ada je. Cik sakit. Nak kena. Alah, makcik. Ambil sekarang ni. Sekarang buat. Selat muka. Selat air mata. Saya tengok awak masuk tadi bergaya. Keluar pun mesti bergaya. Yeah. Tapi ingat. Yeah. Jangan bagi tahu dengan sesiapa. Yeah. Jangan. Apa lagi? Buku. Apa?